Buat dodol. Buat dodol? Boleh juga. Dah lama Atuk tak buat dodol. Apa? Boleh juga. Dah lama Atuk tak buat dodol. Apa? Apa? Buat dodol? Apa? Buat dodol? Isam boleh tolong Atuk? Tolong makan. Isam boleh tolong Atuk makan. Boleh tolong Atuk kerja dodol. Boleh tolong Atuk kerja dodol. Ha, kalau macam tu, mari kita buat sama-sama. Yeay! Nanti boleh bagi-bagi dodol tu.